sentiasa menjaga Putex dengan baik. Putex ini bagi kami tidak perlu dibawa balik kecuali kepada beberapa subjek yang ada latihan di rumah. Barulah mereka bawa pulang ke rumah. Dan di dalam kelas kami sediakan tempat-tempat atau rak untuk menimbang Putex mengikut individu. Saya sebagai pentadbir Sekolah Kebangsaan Aquarium Songkat sentiasa menyokong unit ini untuk kemenjayaan murid. Kenyataan.